Okay, everyone, are you guys ready for chapter 8? Okay, just to let you guys know, chapter 8 is your assignment. Okay, chapter assignment. That's why Miss nak korang fokus betul-betul kalau boleh ya. So, dia adalah chapter assignment. Okay, let's start. So, for this chapter, Miss akan buat tutorial together dengan korang. So, you guys don't have to worry. I'll do the tutorial together with all of you. Okay, semua ready? Are you guys ready? Ready, Miss. Ready. Yeah. Okay, mari kita teruskan. And for your information, handout Miss memang baru sampai chapter 8 tapi kita sebenarnya ada 14 chapter ya. Kenapa blur? Ya Allah, kejap ya. Okay dah. Rotation of a rigid body. So today kita nak belajar apakah itu rotation of rigid body. So sebelum ini kita belajar circular motion, but now we are going to learn rotation of a rigid body. Contoh-contoh rigid body macam CD, anything that can rotate kipas awak, and then rotation lah. So coins pun boleh rotate. So kita tengok apakah itu rotation of rigid body. First of all, the first learning outcome adalah define and use. So awak kena faham tau, chapter ini adalah chapter assignment dan UPS. Assignment dan UPS. So first of all, kita kena tahu, nak define what is angular displacement. Apakah itu angular displacement? Angular displacement is an angle through which a point on line has been rotated in a specified direction about a specified axis. So maksudnya sekarang dia adalah point. Okay, Miss nak awak fokus kepada perkataan point. Okay, for example, Miss ada CD. Okay, ini CD Miss lah contohnya Okay, ini CD Miss. Okay, contohnya Miss ada point dekat sini, point P. So sebenarnya yang rotate adalah point P. Point P ni yang tengah rotate, and point P ni dia akan ada radius dia tersendiri. Okay, so bila dia ada radius dia, maybe dia rotate daripada, okay Miss padam balik, Miss bagi korang nampak, lebih nampak. Okay, contoh point P tu dekat sini. Awal-awal dia dekat sini. Okay, for example. And then dia rotate. So dia rotate ke sini. Okay, jadilah point P dekat sini. So bila dia rotate, kat sini akan ada radius obviously. Kenapa yang dia jadi macam ni, tak cantik? Lupakan. Okay, wherever it is, baca donat je. Okay, lepas tu contohnya dia rotate lah kan. So Miss kata dekat sini contohnya point P. Okay, bila dia point P kat sini, maksudnya dia akan ada radius kan. Miss kata dia rotate, contoh dia rotate daripada sini. So bila dia rotate daripada sini, so daripada sini ke sini kan, so dia akan ada angle. So angle ini kita panggil theta, dan theta ini adalah angular displacement. Ini adalah angular displacement. Okay? Okay, setakat ni boleh faham tak? Yang rotate adalah point. Okay, Miss tunjuk lagi contoh. Contohnya awak ada point dekat sini lah. Awak ada point kat sini. And then point tu tengah rotate kat sini. So dia mai ke sini. So dia akan ada radius dia sendiri dia. So bila dia ada radius dia sendiri, dia akan ada angle dia. So angle dia dekat sini ni kita panggil angular displacement. So sebenarnya yang rotate adalah point. Point yang rotate. Okay, kat CD ni dia akan ada banyak point. Contohnya macam Miss buat point R. Okay, contohnya awak ada point R. Sini R, sini Q, sini S, T, U. Dan setiap point ini dia akan ada different radius. Okay, sebab dia berada kat mana-mana je point tu. So yang tengah rotate ini adalah point dia. So yang tengah rotate adalah point-point di atas CD ini. So dia sebenarnya senang cerita. Kalau circular motion, dia buat pusingan. Dia buat yang CD ni dia pusing. Tapi kalau rotation, every point dekat CD ni yang tengah pusing. Kalau circular, CD tu yang tengah pusing, betul tak? Tapi kalau dekat angular displacement, dia every point yang pusing. Termasuk tengah ni. Semua pusing. Itu maksud rotational of rigid body. So dia ada rotate. Okay, boleh faham ke yang ini? Beza rotational of rigid body dan juga rotational motion dan juga circular motion.
Setakat ni boleh faham ke? Boleh. Boleh Okay. So, sebenarnya kita boleh relate lah. So, apa formula dia? Sebenarnya kan contohnya, awak nampak tak? Daripada point ni, dia rotate ke point P ni. So, bila dia rotate, dia ada angle dia kat sini. So, bila ada angle, so daripada point, contohnya Miss cakap ini point U lah contoh. Contoh daripada point U ke point P, sebenarnya dia make a displacement. Dia ada S dia. And then kita tahu daripada tengah center of the object sampailah point tu dia akan ada R dia sendiri. That's why formula dia adalah S equals to R theta. Dan unit dia adalah radian. Okay, unit untuk theta ini, angular displacement ini adalah radian. Okay, radian. Dan dia juga ada unit yang lain iaitu degree and or another unit is revolution, ref. Okay, ref. So, dia punya conversion factors is, apakah conversion factor dia? Conversion factor dia senang je. 1 revolution equals to 2 pi radian equals to 360 degree. Contohnya kalau awak nak tukar, for example, awak nak tukar 2 revolution kepada radian. Apa yang awak kena buat? Anyone? Macam mana nak buat dia? Darab 2 pi. Darab 2 pi. So, awak akan dapatlah 4 pi radian. 4 pi radian. So, when it comes to conversion factors, awak ingat yang ini sahaja. Okay. And then awak kena tahu satu benda. Okay, setakat ni okay? Korang dah salin? Dah. Lain semua dah salin? Okay, nanti Miss hantar nota ni kat korang lagi. Boleh baca nota semalam, yang tutorial semalam boleh baca ke PDF tu? Okay, good. Boleh Okay, next one. Okay, tak apa. Miss nak ajar lagi yang tu nanti Miss ajar. Okay, tadi tu kita tengok untuk angular displacement. Okay, sekarang kita tengok untuk angular velocity. So, sama juga. Awak kena tahu macam mana nak define and use angular velocity, average angular velocity dan instantaneous angular velocity. So, bila untuk average angular velocity, dia dah kata dah, definition dia sangat mudah. Dia adalah the rate of change, rate kadar perubahan of angular displacement. Dia adalah kadar perubahan angular displacement. So this is your average angular velocity, kadar perubahan angular displacement. Okay, dengar bunyi pelik ke? Tak. Okay, tak apa. Next one, ini untuk average angular velocity. Sekarang kita tengok untuk instantaneous angular velocity. Okay, instant. Nama pun instant. So, bila instant, dia pada waktu itu, pada ketika itu. Remember, I always told you, kalau instant at that moment, at that particular time, at that particular distance, kalau untuk yang linear motion kan. Tapi this is for rotational linear motion. So kita akan cakap pada waktu itu, pada saat itu, at that moment, at that time. Sama je. So instantaneous rate of change of angular displacement. So this is instantaneous angular velocity. So instantaneous angular velocity adalah d theta over dt. And unit untuk angular velocity adalah radian per second. And others unit could be revolution per minute ataupun kita panggil dia RPM lah. So, macam mana awak nak convert unit for this one? Okay, ini pun sama je macam chapter 6. So, kita tahu 1 revolution per minute akan sama dengan 2 pi over 60 radian per second. Sebab kita tahu dia 1 revolution per 1 minute. Dan kita tahu
1 revolution bersamaan dengan 2 pi radian and 1 minute bersamaan dengan 60 second. So itu Miss buat macam ini. So it is just the same thing. Oh okay, wait, am I being too fast? Korang sempat salin? Sempat. Okay, now this is just like a note. Every part of a rotating rigid body has the same angular velocity. Okay, but ini nanti kita tengok soalan awak akan faham kot maksud dia. Macam every part of rotating rigid body has the same angular velocity. So angular velocity dia sama sahaja. So maksudnya for example kan, okay, ini CD awak. Okay, contohnya lah kan. So kan kita tahu kita ada point. Okay, point ni akan rotate. So maksudnya setiap point ini, every point will have same angular velocity. Itu maksud dia. Okay, boleh? So every point or every part of rotating rigid body ni dia akan ada same angular velocity. Alright, now. Miss proceed, may I proceed? Korang dah habis salin? Dah, Miss. Dah, yang lain? Dah. Sudah. Okay, mari kita tengok. Kita sambung. Okay, next one. Direction of angular velocity ni kita akan determine dia by using apa ni? Ini apa ni? What is this? Siapa tahu ini tangan apa? Anyone? Tangan kanan. Very good. Right hand grip rule. Kita akan pakai right hand grip rule. Okay, so right hand grip rule ini, okay, korang bolehlah main dengan tangan korang kejap So thumb, ibu jari awak akan jadi direction of angular velocity and your curl finger akan jadi direction of rotation. Okay, for example, okay, cuba tengok for example, sekarang awak punya angular velocity dia tengah rotate macam ni. So kalau rotate macam ni kita panggil dia rotate apa? Clockwise ke anti-clockwise? Anti-clockwise. Anti-clockwise, very good. So awak cuba tengok, if you have an object and object itu tengah rotate anti-clockwise, awak punya angular velocity ke mana? Dia akan ke atas. Macam ni lah. Okay, so cuba buat. Okay, dia tengah rotate anti-clockwise, so you punya direction of angular velocity ke atas. So kalau macam ini, dia tengah rotate clockwise. Okay, ini anti-clockwise. Dan ini adalah clockwise. So anti-clockwise, nama lain untuk anti-clockwise adalah counter-clockwise. Betul ke counter? I think yes. So kalau clockwise, so dia tengah rotate kan. So cuba tengok clockwise. So dia punya direction of angular velocity tu ke bawah. Okay. So direction of angular velocity is determined by the thumb while the curl finger akan determine the direction of rotation lah maksudnya. Dia akan tengok sama ada awak punya tu tengah bergerak clockwise ataupun anti-clockwise. Direction of rotation dia. Okay, boleh ke? So far so good everyone? Boleh. Laju ke? Okay, Okay, so we are done with angular velocity. Okay, Miss proceed ya. So next one will be angular acceleration. Okay. Angular acceleration. Kita nak tengok dua lah. Satu average dan satu adalah instantaneous angular acceleration. So, average angular acceleration adalah rate of change of angular velocity. Dia adalah rate of change of angular velocity. So, kalau angular acceleration, dia punya symbol adalah ini, alpha. Okay, dia adalah symbol dia alpha. Angular acceleration, average angular acceleration adalah rate of change of angular velocity. So, changes in angular velocity divided by changes in time. Alright. Okay,
Meanwhile, for instantaneous angular acceleration at that moment, at that time, right, macam Miss cakap, dia adalah instantaneous rate of change of angular velocity. Okay, so this is for instantaneous angular acceleration. So for instantaneous angular acceleration, sama juga. Dia adalah d omega over dt. Sebab apa tak? If you differentiate angular velocity respect to time, awak boleh dapat angular acceleration. Okay, ini nanti kita tengok contoh soalan. Miss akan tunjuk macam mana soalan dia minta cari instantaneous angular acceleration. And kita tahu unit dia adalah radian per second squared. Kenapa radian per second squared? Okay, kenapa radian per second squared? So kita tahu omega over time. Kita tahu omega adalah radian per second and then time adalah second. Therefore, sebab itu awak dapat radian per second squared. Dia punya unit. Okay, Ken? Yes. Okay, do you have any questions so far? No. No, Miss proceed. Okay, tadi kita belajar direction of angular velocity. Sekarang kita nak belajar pasal direction of the angular acceleration. Okay, now we are going to learn about direction of the angular acceleration. Okay, sekarang rotate. Awak imagine awak ada CD CD yang tengah rotate tau right now. Okay, CD yang tengah rotate. Kalau dia tengah speeding up, maksud dia awak punya angular acceleration dan awak punya angular velocity akan berada is in the same direction. Nampak tak? Dia dekat same direction. So, maksudnya sekarang if the speeding up, your angular acceleration is positive and your angular velocity is positive. Both is positive dan maksud dia rotation is speeding up. Maksudnya makin laju lah dia punya rotational. Dia akan rotate dengan laju. Tetapi sekiranya dia slowing down. Okay, contohnya dia slowing down. Kalau dia slowing down, maksudnya sekarang rotational awak tu tengah perlahan lah. So bila dia tengah slowing down, maksud dia awak punya angular velocity ni masih positif. Your angular velocity akan positif. Okay. Tapi you punya angular acceleration ini dia akan berkurangan lah kan. So sebab itu dia berada dekat opposite direction. So awak nampak tak? A and W have the opposite direction. So maksudnya angular acceleration and angular velocity have the opposite direction. Kenapa opposite direction? Sebab rotation is slowing down. So bila dia tengah slowing down, kita akan cakap lah dia tengah decelerate. Lebih kurang dia tengah decelerate. Sebab itu angular acceleration dia adalah negatif tapi angular velocity masih positif. Remember, your angular velocity ni kita akan guna right hand grip rule untuk cari direction dia. So bila awak dah cari direction dia untuk objek yang contohnya kan awak ada CD. Dan CD itu tengah slowing down. Okay, bila dia tengah slowing down, awak cari dulu direction of angular velocity dia. Bila awak dah cari direction of angular velocity dia, awak akan dapat direction of angular acceleration. Tapi direction of angular acceleration dia akan opposite daripada direction of angular velocity awak. Sebab CD awak tu tengah slow down. Okay, cikgu nak tanya, Miss nak tanya, cikgu pula. Okay, Miss nak tanya sebelum Miss masuk ni kan, Miss nak tanya secara jujur. Siapa masih confused antara rotational motion? Okay, rotational motion dengan circular motion. Korang boleh faham tak rotational motion dengan circular motion? Okay, Miss tunjuk contoh Okay, circular motion ini contohnya awak ada pendulum lah. Tadi kita buat eksperimen pendulum Okay, contohnya awak ada pendulum. Pendulum ini sebenarnya dia tengah rotate dalam circular motion. So maksudnya dia tengah rotate. Dia rotate je dalam circular motion. Maksudnya
dia membuat motion dia dalam bentuk bulatan. Okay, dia membuat motion dia dalam bentuk bulatan. Tapi rotational motion ni dia yang sendiri rotate. Okay, dia sendiri yang rotate. Contohnya macam VD. Contoh macam VD. Dia sendiri yang tengah rotate. Okay, dia yang rotate. Contohnya satu lagi. Kalau awak ada kipas kan, kalau awak ada kipas, contohnya kipas. So ini kipas mises, contohnya 1, 2, 3. So yang tengah buat circular motion adalah awak punya blades, awak punya kipas punya ni lah kan. Dia tengah buat circular motion, maksudnya dia tengah berputar dalam bulatan. Tetapi the whole system of the kipas ini maksudnya dia tengah buat rotational motion juga. Dia tengah berpusing. Okay, dia pusing. Maksudnya the whole body semua tengah pusing. Kalau awak tengok kipas awak yang dekat tengah tu pun akan berpusing. So maksudnya circular motion ni objek buat motion dalam bulatan. Buat motion dalam bulatan. Kalau untuk rotational, objek ini sendiri yang rotate. Objek ini yang rotate. Sebab itu kalau Miss. So macam gasing tu rotational motion lah Yes, very good. Gasing adalah rotational motion. Okay, korang pernah tengok gasing tak? Gasing adalah rotational motion. Sebab apa? Sebab dia yang tengah berpusing. So kita akan cakap objek itu, rigid body itu yang tengah pusing dalam yang tengah rotate. Kita cakap, Miss akan bezakan dia macam ni. Kalau circular motion, objek buat motion in circle. Okay, objek buat motion dalam circle. Tapi kalau rotational motion, objek itu sendiri yang tengah berpusing, tengah rotate. Okay, kalau misalnya tanya kereta. Kereta ni rotational motion ke? Ada ke kereta awak ni dia tengah berpusing? Tak. Tapi kereta dia buat circular motion. Maksudnya dia tengah berpusing di jalan yang macam circular motion. Okay, circular. Tetapi tak adalah kereta awak tu sendiri yang rotate. Betul tak? Itu beza dia. So awak kena faham beza rotational motion dengan circular motion. Okay, boleh faham ke? Boleh. Ya, kita cuba. Alright. Okay, nice. Kalau boleh, Alhamdulillah. Okay, tapi Miss nak tanya, korang sempat salin tak? Sempat ya? Kalau tak sempat, bagi tahu Miss tau. Okay, now kita nak tengok relate parameters in rotational motion with corresponding quantities in linear motion. So, relationship between, okay, sekarang Miss nak ajar korang tengok relationship between linear velocity V dan juga angular velocity. Okay, contohnya sekarang awak ada point. Okay, ini contohnya point P awak lah kan. Okay, ini point P awak. Point P ni tengah rotate. Tengah berpusing. So bila dia rotate, dia akan ada R. R ini macam distance lah, distance from the center. Dia akan ada R. So bila dia ada R, contohnya dia rotate daripada point ni. So from this point to point P. So bila dia rotate, dia akan buat ni lah S. Dia akan ada displacement dia sendiri. So ini adalah displacement dia iaitu S. So itu awak akan ada S. And then kita tahu setiap point, contohnya awak ada point kat sini, dekat sini, sama je macam circular motion. Dia akan ada linear velocity. Dia akan ada V dia sendiri. Kenapa Miss lukis V macam ni? Kejap, Miss pakai warna lain supaya korang lebih nampak. Okay, contohnya korang ada point dekat sini kan. So dekat sini dia akan ada linear velocity dia yang tersendiri. Okay. Dia akan ada V dia yang tersendiri. Contohnya kalau dekat sini pun dia akan ada V dia yang tersendiri. So, angular velocity. Angular velocity ini dia rotational je. So maksudnya nampak tak? Dia tengah buat angular velocity. Dia tengah rotate. So dia rotate lah, sama ada dia rotate clockwise ataupun dia rotate anti-clockwise. So ada dua. Sama ada awak punya angular velocity ni ada dua. Sama ada dia rotate clockwise. Okay, clockwise adalah ikut arah jam. Kalau anti-clockwise lawan arah jam. So dia ada dua. So kalau macam case ni dia tengah rotate anti kot. Betul kan anti? Dia tengah rotate anti-clockwise. Sekarang Miss nak cari relationship between V dan juga W. So what I'm gonna do, Miss tahu S. S equals to R
theta. Okay, then Miss akan differentiate respect to time. So, ds over dt equals to r dia constant sebab satu point kat sini. D theta over dt. Okay, Miss nak tanya. Kalau Miss differentiate displacement over time, awak akan dapat apa? S over T awak dapat apa? V. Velocity. Very good, awak dapat V. Okay, R salin balik. Kalau angular displacement over time, awak dapat apa? Angular velocity. Angular velocity. Okay, so awak memang dah kena tahu. You guys memang dah kena tahu. S over T is velocity. Angular displacement over T is, angular displacement over time adalah angular velocity. So, ini yang awak akan dapat. Okay, V equals to R omega. Okay, boleh? Boleh. Okay, Miss, okay, korang dah habis salin bagi tahu ya, Miss Perfect. Miss minum air kejap. Okay, boleh Miss proceed? Boleh. Boleh ya? Okay, sama juga. Sekarang Miss nak tengok relationship between tangential acceleration dan juga angular acceleration. So, kalau tangential acceleration, tangential maksudnya dia adalah acceleration biasa. Okay, awak kena faham ini berlainan Tangential acceleration dia tak sama dengan centripetal acceleration. AT tak sama dengan AC. Okay, dia dua benda yang berbeza. Dia adalah tangential. Okay, kalau korang perasan ini kan linear velocity. Miss boleh panggil dia tangential velocity juga. Okay, Miss boleh panggil dia tangential velocity. Sebab dua-dua ini membawa maksud yang sama. No problem. So now, tangential acceleration. Tangent tu korang memang dah kena tahu. Dia adalah 90 degree. Okay, dia adalah 90 degree. Sekarang point awak dekat sini, arah awak dekat sini. Jadi tangential acceleration awak adalah sama. Dia sama juga arah dengan linear velocity. So, sini tangential acceleration dan juga linear velocity. Arah dia adalah sama. So, direction of tangential acceleration dan juga linear velocity adalah sama. Okay. So, senang je kalau Miss nak compare dia, Miss akan ambil balik V equals to R omega. Dan Miss buat dV dt equals to R d omega over dt. Miss nak tanya, V over T awak akan dapat apa? Korang akan dapat apa? Acceleration. Acceleration, okay. So, awak akan dapat tangential acceleration R omega over T. Awak akan dapat apa? Angular acceleration. Angular acceleration. Okay, so awak akan dapatlah this equation. So dua equation ni very very important ya. Miss nak korang highlight sikit besar-besar. Sangat-sangat penting. Okay, thank you Yalo. Okay, very good. Okay, done? Are you guys done? Kalau done, bagi tahu kat Miss tau. Dan Dan yang lain ada yang belum? Dan ya, okay. Bagus korang sambil ni. Okay, now sekarang Miss nak tunjuk. Kita sebenarnya kita belajar 3 tau. Linear, circular motion dan juga rotational motion. Okay, kita belajar 3 benda. Linear motion, linear, and then circular. Korang jangan confuse tau. Miss takut gila korang confuse dengan rotational. Rotational. So, kalau linear, dia more to straight line. Kalau circular, dalam bulatan. Kalau rotational, the whole object rotate. The whole object rotate. The whole object rotate. Okay, kalau circular, maksudnya objek itu rotate in circular motion. Rotate dalam bulatan. Kalau linear, dia moving in straight line sahaja. So, itu 3 beza dia. Okay, sekarang apa yang Miss nak buat? Miss nak compare. Okay, tengok
Misalnya satu-satu. Kalau linear motion, kita ada belajar pasal displacement. Dan displacement, simbol dia adalah S. Jadi, kalau untuk rotational, kita belajar pasal angular displacement. Ialah sebab sekarang dia bukannya rotate in straight line, dia rotate je kan. So, bila dia rotate, dia akan make an angle. Sebab itu nama dia angular displacement. Simbol dia adalah theta. So, equation yang akan kaitkan linear motion dan juga rotational motion adalah S equals to R theta. Okay, next. Lepas itu, kita belajar pasal initial velocity dekat linear motion U kita. Okay, kita juga akan belajar pasal initial angular velocity. Dan initial angular velocity, simbol dia adalah omega naught. Dia ada tambahan, dia adalah omega naught. So bila awak nampak naught, naught ni kosong tau, zero. Omega naught maksud dia adalah initial. Okay, dia adalah initial. Alright. So formula yang akan kaitkan dia adalah U equals to R omega naught. Okay, next one kita belajar pasal final velocity. So kalau ada final velocity, kita akan belajar juga pasal final angular velocity. Dan hubungan yang akan kaitkan mereka, equation dia adalah V equals to R omega. So benda ni korang kena tahu Okay, kejap salah warna pula nanti korang confused. Okay, next one. So ini adalah benda baru korang belajar untuk hari ini. So kita belajar pasal acceleration. So kalau dalam linear motion dia adalah acceleration. Tapi kalau dalam rotational motion dia adalah angular acceleration. Dan formula yang kaitkan mereka berdua ini adalah tangential acceleration sama juga dengan R darab dengan angular acceleration. So awak memang kena tahu yang ni penting. Dan manakala untuk time will always remain constant. Tak adanya time ada angular time, tak ada ya. So time akan sama. Okay, boleh faham tak yang ini? Boleh. Boleh. Boleh ya? Okay, so Miss proceed. Okay, sebelum Miss proceed, Miss nak cakap pasal ni lah. Okay, saya Miss akan tunjuk example. Sekarang kita tengok equation pula. Dia cakap solve problem. Our next learning outcome adalah solve problem related to rotational motion with constant angular acceleration. Okay, untuk awak punya syllabus, awak akan belajar acceleration dia constant sahaja. Maksudnya acceleration dia constant lah, tak ada perubahan. So contohnya dia kata 50 radian per second squared, 50 radian per second squared lah dia punya acceleration. Okay, sekarang kita dah tahu formula linear motion. Tapi kita nak tulis formula rotational motion. Okay, macam Miss cakap, untuk ini dia adalah constant. So rotational motion, angular acceleration dia yang constant. So senang cerita, A sama dengan angular acceleration, U sama dengan omega naught, V lebih kurang tau, lebih kurang. Dia Miss buat macam ni dia bukan sama tau. Dia bukan sama. Ini simbol dia, simbol dia. Okay. Ini awak kena faham yang ini. Okay, contohnya kita tahu dalam linear motion ada equation V equals to U plus AT. V ini final velocity. Jadi untuk rotational kita akan tulis final angular velocity. Kalau U ini dia adalah initial velocity. Jadi dekat rotational dia akan jadi initial angular velocity. A adalah acceleration, dekat rotational adalah angular acceleration darab dengan T. Okay, Miss nak korang fokus equation ni. Okay, sama juga S. S adalah angular displacement dalam rotational motion. Angular displacement. Jadi Miss akan tulislah angular displacement. And then U adalah initial angular velocity darab dengan time. Half. A adalah angular acceleration, T adalah T. So awak akan dapat formula ini. Sama juga. So V squared equals to U squared plus 2S. Initial final velocity. Final velocity adalah final angular velocity. Omega naught ni kan ini sama dengan initial velocity. Initial angular velocity tambah 2. And then A adalah angular acceleration. So awak akan dapat formula ini. Okay.
actually this formula is not in your syllabus anymore. Okay, korang boleh cancel je. Tapi korang akan tengok banyak lecturer akan guna je lagi formula ni. But for me, I won't ask you guys to use this formula lah. Kita hanya akan fokus 3 ini saja. Ini dalam linear, ini dalam rotational motion. Okay, boleh faham ke guys formula ni? Boleh. So termasuk dengan formula ini, Miss nak korang ingat lagi formula ini juga. V equals to R omega dan juga tangential acceleration equals to R alpha dan juga S equals to R theta. Okay, kenapa Miss suruh ingat 3 formula ini? Ini adalah untuk awak tukar. Contohnya, contoh dalam soalan dibagi V. Okay, tapi awak nak omega. Jadi dia adalah untuk awak tukar daripada V kepada omega. Itu maksud Miss. So senang je dalam formula ni 6. 6 tapi kalau awak nak tambah ni pun boleh juga. Omega not. So, ini benda yang sama je. Okay, so far so good everyone? Good. Good. Okay, yang lain? Okay. Okay ya. Okay, we proceed kan? Okay, let's look at the example. Okay, dia cakap the angular displacement, okay, highlight the keywords. Okay, Miss nak korang ada calculator dekat sebelah korang The angular displacement of the wheel is given by theta equals to 5t squared minus t. Okay, this is very, very, very important. Miss nak korang highlight it. Where theta in radians and time in second. Maksudnya equation ini theta dia dalam radians lah, and then time dia dalam second and t in second. So this is the first keywords yang kita kena cari dalam soalan macam ni. Okay, so dia bagi wheels lah. Okay, Miss Luki wheels lah kat dekat korang. Okay, contohnya ni wheels. So dia cakap the diameter of the wheels is 0.56. So maksudnya ini diameter dia. Okay, contohnya ini diameter dia. So diameter dia adalah 0.56 meter. Determine the angle theta in degree. Okay, dia suruh determine angle theta dalam apa? Dalam degree bila time awak 2.2 second and 4.8 second. Tetapi sekarang awak punya angle ni dalam apa? Degree. Dalam the question punya angle dalam radian. Sekarang tak apa. What first thing you need to do, awak nak carikan angle dalam degree. Okay, tak apa. Dalam degree ni hold dulu. Tapi at time equals to 2.2 second and 4.8 second. So apa awak buat? Awak ambil je dulu theta, kita label lah 1. Miss jadikan 2.2 second ni time 1 and 4.8 second ni time 2. Equals to 5. Okay, 1 kan? So time 1 adalah 2.2 squared minus 2.2. Okay, tekan calculator dapat berapa? Mm-hmm. 22. 22 radian. Okay, letak je dulu dalam radian. Okay, sekarang barulah kita buat kerja-kerja convert unit. Okay, Miss nak tanya. Radian kepada degree. Okay, kita tahu 2 pi radian bersamaan dengan 360 degree. Sekarang awak nak tukar radian kepada degree. Jadi 2 pi ni bawa ke belah sini. Jadi awak akan dapat radian sama dengan 360 degree divided by 2 pi. Sekarang 1 radian lah. 1 radian sama dengan 360 degree divided by 2 pi. Jadi nak tukar dia senang aja. Awak ambil je 22
22 radian darab dengan 360 degree bahagi 2 pi. So awak akan dapat theta 1 awak, angle 1 awak dalam degree adalah 1261 degree. Okay, boleh faham? Boleh. Boleh. Okay, kalau boleh alhamdulillah. Korang sempat tak, sambil-sambil Miss tulis ni korang sempat tulis tak? Sempat. Sempat. Okay, nice. Kalau sempat alhamdulillah. Okay, nak cuba buat untuk yang nombor 2 pula. Okay, kita buat So, theta 2 equals to 5. Okay, kita letak times 2. Waktu yang kedua. 4.8 squared minus 4.8. So, theta 2 tekan kalkulator dapat berapa? 110.4 radian. Okay, cuba check. Sama tak? Sama. And then, dia nak dalam degree. So, tukar je lah. 110.4 darab dengan 360 degree bahagi dengan 2 pi. So, bila korang ni, korang akan dapat 6325.5 degree. Okay, boleh? Okay, Miss nak tanya, siapa yang tak boleh convert unit lagi? Korang faham tak macam mana Miss buat ni? Faham. Chiu, are you okay, Chiu? Do you feeling well? Okay, Miss. Sakit tak? You okay ke? Oh, sakit. Okay, aku send you. You ambil vaksin apa, Chiu? Pfizer. Pfizer, okay. Ada tak Miss nak tanya korang yang tak ambil vaksin lagi, yang tak cukup umur 18 lagi? Ada ke? Siapa angkat tangan tu? Siapa dia guys? Saya Miss. Oh, Balkis. Birthday bila? November ni. Berapa? November yang ke berapa? 22. Oh, dekat je dengan Miss Ya ke? Okay, so boleh Miss proceed? Guys? Boleh. Okay, next one. Dia cakap the distance that a particle on the rim move during that time interval. So during that time interval. Okay, maksudnya kan contoh mula-mula dia cakap that a particle on the rim tau. Sebab tu Miss cakap rotational ni dia semua yang berpusing. Tayar kereta awak tu semua berpusing, betul tak? Tak adanya tayar kereta awak tak berpusing. So contohnya ada partikel tu dengan partikel. Contoh ini partikel 1 Miss. Okay, ini partikel 1 lah at time 1 and then ini adalah partikel at time 2. So bila diorang distance. So bila diorang move, ini adalah distance dia. Distance dia adalah S. Okay, S. And then dia mestilah akan ada angle dia dekat sini. Angle dia ni boleh jadi dalam radian ataupun degree. Tapi Miss akan pakai radian lah. Kita akan stick to SI unit. Jadi macam mana awak nak cari S? Anyone? Macam mana nak cari S? Apa formula S? R theta. Very good. S R theta. Jadi changes in this distance dia adalah R darab dengan changes in theta. Okay, kita nak cari changes in S lah. R kita, macam mana nak cari R? Kita tahu diameter dia. Diameter dia 0.56 meter. R dia? Bahagi 2. Bahagi 2. Very good. 0.56 bahagi 2. Jadi awak dah akan dapat R awak 0.28 kot. 0.28. Miss ada je nota tapi Miss very serabut kan. 0.28. And perubahan dalam angular displacement dia. So Miss akan ambil yang mana tau? Miss akan ambil Miss akan ambil degree tau. Miss akan ambil radian. So perubahan dia adalah theta 2 minus theta 1. So dia adalah 110.4 tolak dengan 22. Jadi changes in displacement dia adalah 24.75 meter. Okay, boleh? Okay, setakat ni senang je kan? Miss, Ya?
Miss salah kira ke? Nak tengok yang R tu kat atas. Oh, R ni. Okay ni. Sekejap Miss kecilkan sikit Okay, next one. Kalau sambil-sambil tahu, sambil-sambil buat. Sambil-sambil Miss ajar. Kalau siapa yang reti buat, if you guys want to proceed, just go ahead. You have to wait for me, okay? Alright, next one. Dia cakap average angular velocity. Average angular velocity dalam, dia nak dua unit, radian per second dan juga revolution per minute. Sometimes kan I really wonder if I'm teaching mathematics or physics, you know. So, apakah formula average angular velocity? Okay, dia adalah changes in angular velocity divided by changes in time. So, therefore, dia adalah changes in angular displacement divided by changes in time. So dia adalah theta 2 minus theta 1 over time 2 minus time 1. So remember, dia nak dalam 2 unit radian per second dan revolution per minute. Tak apa, awak cari dulu dalam radian per second. And kita tahu theta 2 kita adalah 110.4 tolak dengan 22. And time kita ambil pada sini balik, iaitu 4.8 and 2.2. So dia adalah 4.8 tolak dengan 2.2. Therefore, awak punya average angular velocity is 34 radian per second. Okay, macam Miss cakap, dia nak lagi satu unit. Unit apa? Another unit yang dia nak, unit apa? Revolution per minute. Macam mana nak tukar ke revolution per minute? Okay, awak kena tahu satu benda ya. Satu benda. Okay, Miss tulis tau. 1 revolution per minute sama dengan 2 pi over 60 radian per second. Sekarang, awak nak tukar dia kepada revolution per minute. Awak ada radian per second. Sekarang awak ada radian per second. Awak nak tukar kepada revolution per minute. Jadi awak kena bawa 2 pi over 60 ni ke belah sini. So sebab itu awak akan dapat 1 over 2 pi over 60 revolution per minute, ataupun sebenarnya dia adalah 60 over 2 pi revolution per minute. Jadi your new one dia akan jadi 1 radian per second bersamaan dengan 60 over 2 pi revolution per minute. Jadi apa yang awak kena buat? Awak ada 34 radian per second. Jadi 34 radian per second darab dengan 60 darab 2 pi. So ambil je lah 34 darab dengan 60 over 2 pi. Awak akan dapat 324.68 revolution per minute. Okay, converting unit. Okay ke ada masalah? Siapa nak Miss tunjuk lagi sekali nak convert unit macam mana? Hello? Okay, Miss. Okay, yang lain okay? Okay. So korang sempat salin tak? Sempat. Sempat. Sharni darling, are you okay? Okay, Miss. Alright, okay. So now D. So D dia cakap the instantaneous angular velocity at time 3 second. So sekarang dia nak instant. Dia nak angular velocity at time 3 second. At that time, at that moment. So what you need to do, kita tahu. Kalau instant, dia adalah d theta over dt. Okay, yang ini kita akan buat differentiation. Okay, maksudnya instant kan. So, dia adalah d over dt. Sebab kita tahu theta kita, tengok balik equation dia. Theta kita adalah 5t squared minus t. 5t squared minus t. Jadi, Miss nak tanya, if you differentiate 5t squared respect to t, you akan dapat apa? Miss kena matematik dah. Guys, differentiate 5t squared respect to time dapat apa?
10T. 10t. Very good. 10t. Differentiate t respect to time dapat -1. -1. Very good. Okay. So tapi dia minta at time 3 second. Jadi awak masukkan je lah at time 3 second. Maksudnya 10 darab 3 tolak 1 awak akan dapat 29 radian per second. Okay, boleh? Easy tak? Okay guys, korang tengok tau. Okay, Miss macam tak nak tunggu lama sangat sebab we still ada banyak example ni. May I proceed? Yes. Boleh. Okay, Miss proceed ya. Okay, example 2 dia cakap the instantaneous angular velocity of the flywheel is given by omega equals to 8t cubed minus t squared, where omega is in radian per second and time in seconds. Determine the average angular acceleration between time 2.2 second and 4.8 second. So this is my time 1 and this is my time 2. So what I'm going to do now, so dia kata average angular velocity. Miss, sebenarnya kena cari dulu, kita tahu kalau formula average angular acceleration adalah omega 2 minus omega 1 over T2 minus T1. Jadi sebenarnya apa Miss kena buat, Miss kena cari dulu omega 2 Miss. So omega 2 and my omega 1. Angular velocity 1 and angular velocity 2. So bila 1, time dia adalah 2.2 cube minus 2.2 square. So awak akan dapat 80.34 radian per second. Radian per second. And then cari pula angular velocity at time 2. At time 2 adalah 4.8 power of 3 and 4.8 power of 2. Jadi awak akan dapat 861.7. Okay, 861.70 radian per second. Dah dapat, masukkan je balik dalam equation average angular acceleration 861.70 tolak dengan 80.34 divided by time 2 which is 4.8 tolak dengan 2.2. So awak akan dapat average angular acceleration 300.52 radian per second square. Okay, boleh? Alright, then B. Boleh. Okay, good. So B dia cakap instantaneous angular acceleration. Kita tahu kalau instantaneous dia adalah d omega over dt. Dan kita tahu omega dia, equation dia adalah, cuba tengok balik. 8t power of cube minus t squared. Okay, let's differentiate it together. Dia cakap at time equals to 3 second. Okay, Miss nak tanya. Differentiate AT cube awak akan dapat apa respect to time? 24T square. Very good, 24T squared minus 2T. And then masukkan je lah sebab dia minta at time 3 second. So 24 3 squared minus 2 darab dengan 3. Jadi awak akan dapat, dapat berapa 210 radian per second square. Okay, boleh? Alright. Boleh Miss proceed ke ada yang tengah salin lagi? Nanti Miss hantar ni korang, okay? Jangan risau, okay? Kejap Miss, okay. Dah Miss dah laju lah tu. Okay dah. Okay dah, okay. Okay, mari kita teruskan. Okay, kita teruskan. Example 3. Okay, a wheel rotates with a constant angular acceleration. Remember, tengok dia dah cakap dah. Constant angular acceleration of 2.5 radian per second squared. And then dia cakap at time equals to t equals to 0,
The angular velocity of the wheel is 3 radian per second. Okay, maksudnya sekarang awak ada angular acceleration 2.5 radian per second squared at time equals to 0. So bila at time equals to 0, dia adalah initial, dia akan jadi initial angular velocity iaitu 3 radian per second. Determine the angle turn through the wheel by the wheel in the first 2 seconds. So angle turn, bila dia minta angle turn, sebenarnya dia minta apa? Dia minta apa? Dia minta apa ni guys? Angle. Angular displacement. Very good. Dia minta angular displacement. So sekarang awak nak pakai formula yang mana nak cari angular displacement? Okay, cuba tengok dengan Miss. Kita cuma tahu dua maklumat je. Kita cuma tahu angular acceleration dengan initial angular velocity. Jadi nak pakai formula yang mana ya? Nombor 1, 2 atau 3? 3 tak tahu final angular velocity. 2. 2, very good. Kita akan pakai nombor 2. So nombor 2 equation dia adalah omega naught t tambah half alpha t squared. Okay, half alpha t squared. So you akan dapat omega naught you 3. And then dia cakap first 2 second, jadi time you adalah 2. And then half angular acceleration you adalah 2.5 and t adalah 2 squared. Jadi theta awak equals to 11 radian. Okay. Okay, now kita dah dapat dah. Sekarang baru kita nak cari angular velocity at time equals to 2 second. So maksudnya kita nak cari apa? Kita nak cari final angular velocity. So kita boleh pakai, Miss bagi tahu kat awak, kita ada equation ni omega naught plus half alpha time, and another one adalah and another equation is this one. So Miss nak pakai equation yang mana cari? So this is the first equation, second dengan third. 1, 2, 3. Miss nak pakai yang mana? Anyone? 1. 1. Correct. Miss akan pakai 1. Omega equals to omega naught plus angular acceleration darab dengan time. So kita nak cari final angular velocity. Initial 3. Angular acceleration 2.5. And then dia dah cakap dah. Dia kata 2 second time dia. So tekanlah kalkulator. Awak akan dapat 8 radian per second. Okay, adik-adikku, boleh ke? Boleh. Okay, Miss akan proceed ya. Okay, Miss proceed tau. Boleh ke? Okay, example 4 tu cancel guys. Oh, banyaknya example. Okay, let's go to example 5. Example 4 tu cancel ya. Okay, I think I'm done with this one. Example 5. Okay, a car is travelling with a velocity of 17 meter per second. Okay, Miss lukis dulu kereta Miss. So, ni kereta Miss. Okay, dia tengah travel dengan velocity of 17 meter per second. Okay, initial velocity dia adalah 17 meter per second on a straight horizontal highway. Okay, straight horizontal highway. The wheel of the car. Okay, sekarang Miss akan besarkan tayar dia ya. Miss akan besarkan tayar dia. So, the wheel of the car ni, dia ada radius berapa? Radius dia adalah 40 cm. So, radius, Miss terus tukar kepada meter tau. 0.48 meter. If the car then speeds up. Okay, dia akan speed up dengan acceleration berapa? Acceleration 2 meter per second square dalam masa 5 saat. Calculate, okay, dia nak awak kira apa? Calculate the number of revolution of the wheels during this period. Dia nak awak cari angular displacement awak dalam revolution pada waktu 5 saat ini. Okay, macam mana kita nak buat? Macam mana kita nak cari theta? Okay, macam Miss cakap, kita ada 3 equation. Okay, kita ada
Okay, kita ada 3 equation. Kejap Miss bawa equation ni ke bawah. Tak larat nak tulis banyak kali. Style kan? Okay, kejap. Wait a moment. Okay, kita ada 3 equation. Kalau kita nak cari theta, kita nak pakai formula apa? Okay, sebelum tu Miss nak tanya awak. Awak tahu U. Kalau awak nak tukar dia kepada rotational motion, awak akan dapat apa? Awak akan dapat apa? Remember, dengar Miss cakap initial velocity sama dengan Omega naught. very good, angular initial velocity. Therefore, kalau nak tukar U kepada R omega naught, sekarang Miss akan cari dulu omega naught Miss. So U Miss adalah 17 dan R Miss adalah 0.48 omega naught. So omega naught Miss adalah, tak jumpa jawapan. 35.4 radian per second. Okay, another one Miss nak buat Miss ada linear acceleration, tangential acceleration. Sama dengan apa dekat dalam rotational motion? Angular acceleration. Very good, angular acceleration. Formula apakah yang akan kaitkan tangential acceleration dengan angular acceleration? R alpha. Very good, R alpha. So, dia adalah 2 equals to 0.48. Kita cari dulu angular acceleration kita. Angular acceleration Miss akan dapat 4.17 radian per second square. So, tengok ni, Miss ada 3 maklumat. 1, 2, 3. Macam mana Miss nak pakai formula nombor berapa nak cari angular displacement Miss? Miss ada alpha, Miss ada angular acceleration, initial angular velocity and time. Miss nak pakai formula mana? 2. 2. Very good. Kita akan pakai formula nombor 2 iaitu theta equals to omega naught T plus half alpha T squared. Okay, now masukkan je. Your omega naught is 35.4 and then your time is 5. Angular acceleration is 4.17 and your time is 5. Okay, tekan calculator Kak Miss dapat berapa ni? Pastikan kalkulator korang dalam degree degree. Korang akan dapat 229.13 radian. Tetapi dia nak dalam apa? Dia nak dalam revolution. Dan macam Miss cakap, kita tahu 2 pi radian sama dengan 1 revolution. Jadi Miss ada dalam radian, so dia akan jadi radian equals to 1 over 2 pi revolution. Jadi sebenarnya kalau awak nak cari, dia akan dapat macam ni lah. Theta equals to 229.13 darab dengan 1 over 2 pi. So awak akan dapat dalam revolution 36.47 revolution. Jadi inilah jawapan dia. Okay, boleh faham tak macam mana Miss buat? Korang kena kaitkan. Boleh ya? Boleh ke tidak? Miss risau pula. Santi, Syarini, are you guys okay? Girls, okay tak? Okay, Miss. Okay, Miss. Alright, okay, good. Okay, kejap Miss ubah ni kejap dulu. Okay, Miss aku ubah. Okay, now sekarang Miss nak cari angular speed of the wheels after 5 second. Maksudnya Miss nak cari final angular speed dia. Macam mana Miss nak buat? Miss nak cari angular speed dia after 5 second. Miss nak pakai formula yang mana? Miss nak pakai formula yang mana? Guys, anyone? Omega equals to omega naught plus alpha T. Very good. Omega equals to omega naught plus alpha T. So, awak pakai je formula tu balik. Omega equals to omega naught plus alpha T. So, kita nak cari omega kita. Omega naught kita dah cari. Omega naught kita adalah 35.4. Angular acceleration kita adalah 4.17.
Dan time, dia cakap 5 second kan. Jadi 5. So, awak akan dapat Miss confused lah. 56.25, betul tak? Radian per second. Okay, boleh? Boleh. Oh no. Dia tak berbeza lah dia kat situ. Okay, boleh Miss proceed dengan example 6? Boleh. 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 Before that I need to do something. I think Miss buat salah besar ni. Kejap, give me some time. Korang tulis dulu apa-apa yang patut. Okay, Miss nak tanya, conversion of unit boleh faham macam mana Miss buat? Boleh. Boleh ya? Okay, so Miss continue dengan example 6. Okay, dia cakap the wheel of a bicycle make 30 revolution as the bicycle reduce its speed uniformly from 50 km per hour to 35 km per hour. Okay, so maksudnya sekarang your angular displacement is 30 revolution, 30 rev. And then your speed, okay, your speed reduce uniformly from 50 km. Okay, initial speed dia adalah 50 km per hour dan final velocity dia adalah 35 km per hour. And then dia cakap pula the wheels of the bicycle adalah 70 cm. Okay, for example, this is your wheels of bicycle and diameter dia sebenarnya adalah 70 cm. So macam Miss cakap, kalau nak cari radius, dia adalah diameter over 2. Jadi dia adalah 70 over 2 which is 35 cm. So R dia adalah 0.35 meter. Okay, the first question dia dah kata dah, calculate the angular acceleration. Berapa? Okay, tapi before that, benda pertama yang Miss kena buat adalah matematik. Miss kena tukar dulu kilometer per hour ni kepada meter per second. Okay, U equals to, nak tukar kilometer to meter darab 1000 and then hour to second divide dengan 3600. So awak akan dapat U awak sebenarnya adalah 13.89 meter per second. Dan V adalah 35 darab dengan 1000 bahagi dengan 3600. Sama jugalah Miss tukar unit. So awak akan dapat 9.72 meter per second. Right now, Miss nak cari angular acceleration. So kita tahu kalau angular acceleration dia dah rotational. Sama juga dengan awak punya angular displacement, dia adalah rotational. Tetapi awak punya U and V dia adalah linear. Awak kena tukar dulu linear awak kepada rotational. Okay, Miss nak tanya. U, kalau Miss U, dia ada berkaitan dengan omega naught. Jadi Miss nak pakai formula apa untuk tukar U ini kepada omega naught? U equals to? R omega naught. R omega naught. Very good. Jadi 13.89, awak punya radius is 0.35. And your punya omega naught kita nak cari. So you akan dapat 39.69 radian per second. Sama juga dengan ni. V equals to R omega. So Miss nak tukar V kepada final angular velocity. V awak adalah 9.72, R awak adalah 0.5 omega. So omega awak adalah 27.77 radian per second. Okay, sekarang awak cuba tengok. Awak, oh my god, kejap ya, Mr. Balik. Okay dah. So kalau awak tengok sekarang, awak ada
angular displacement, awak ada final angular velocity dan juga initial angular velocity. Macam mana awak nak cari angular acceleration? Awak nak pakai formula yang mana? Nak pakai yang mana adik-adik? Third one. Tu A theta, betul. Tu alpha theta sepatutnya. Okay, number. Awak ada 1, 2, 3. Awak nak pakai yang mana? 3. 3. Betul. Awak akan pakai yang 3. Sebab apa? Sebab awak ada omega. Awak ada omega naught. Awak ada theta. Sebab 1 dengan 2 awak tak tahu time dia berapa. Jadi nak tak nak awak pakai 3. So pakailah 3. Omega squared equals to omega naught squared plus 2 alpha theta. Omega squared awak 27.77 squared. Omega naught squared adalah 39.69 squared plus 2. Alpha kita nak cari, angular acceleration kita nak cari theta. Theta ini dalam revolution. Jadi awak kena tukar dulu dia kepada radian. Okay, so kalau nak tukar dia senang je. Dia adalah 30 darab dengan 2 pi. So awak akan dapat dia 60 pi radian. So dekat sini adalah 60 pi. So tekan calculator, awak akan dapat your angular acceleration negative 2.13 radian per second squared. Boleh? Okay, Miss nak tanya korang something ni. Negatif. Apa maksud negatif ni dekat angular acceleration? Dia speeding up ke dia slowing down? Slowing down. Very good. Dia slowing down. Okay, now. Hawa. Okay, boleh Miss continue. Ke korang salin lagi ni? Boleh Miss. Okay, next. Laju sangat ke Miss? Okay, next. If the bicycle continues to decelerate at this rate. Okay, dia cakap dia akan decelerate lah kan. Determine the time taken for the bicycle to stop. Okay, Miss nak tanya satu benda. Kalau bicycle awak stop, apa akan jadi kosong? Omega. Omega. Your final angular velocity akan jadi kosong. Sekarang Miss nak tanya awak nak pakai formula yang mana nak cari time? Korang nak pakai formula mana cari time? 1, 2, 3. 1. 1, very good. Omega equals to omega naught plus angular acceleration darab dengan time. Sebab dia cakap stop. So bila stop, wheels itu dah tak berpusing. Jadi angular velocity awak akan jadi kosong. Initial awak sekarang akan jadi yang mana? 39.69 ke 27.77? Yang mana satu akan jadi initial sekarang? 27.77. Very good. 27.77 tambah dengan negative 2.13 darab dengan time. Therefore, awak punya time awak akan dapat 13.03 second. Okay, siapa tak faham kenapa Miss punya initial angular velocity sekarang adalah 27.77 bukan 39.69? Siapa tak faham? Saya, very good. Tanya lain kali, jangan risau, Miss tak makan orang. Okay, cerita dia macam ni. Awal-awal dia adalah 39.69. Okay, radian per second. Selepas itu dia adalah 27.7 radian per second. Selepas itu dia akan stop. Bila dia stop dia jadi radian per second. Okay, mula-mula ini adalah initial dan ini adalah final. Tetapi sekarang awak kena faham, awak dah ada final yang baru. Kalau ini final yang baru, jadi kita akan tengok sebelum dia itu akan jadi initial. Okay, boleh faham Alia? Faham. Alright, okay. Nice. Korang betul ke? Faham Miss saja. Takut Miss macam shock sendiri pula ni. Faham. Faham? Okay, kalau faham, boleh kita proceed?
Tapi Miss tak masuk benda baru. Miss nak buat tutorial. Boleh. Sorry hari ni memang macam korang akan pap sikit. Macam laju sikit. Sebab semua ni sebab salah cuti kita. Yang tu je Miss salahkan. Okay, done Yang ni done Okay. Nanti Miss share nota ni dengan korang. Okay, ini adalah soalan tutorial. Nombor 4. Okay, Miss akan bincang soalan tutorial nombor 4 dan nombor 5 dengan korang. Okay, for this chapter, Miss sendiri akan buat tutorial dengan korang bersama-sama. Apa yang Miss nak korang ada adalah pen, paper dan calculator. Yang tu je. Okay, the first question. Define angular velocity. Okay, ini define sendiri boleh? Okay, 4A korang buat sendiri 4A1. Okay, kita buat 4A2 bersama-sama. 4A2. The radius of the wheels of the car is 30 cm. Lukis dulu korang punya wheels. Okay, lukis wheels. Ini lukis wheels ni. Okay, dah lukis. Okay lah. So, dia cakap radius dia adalah 30 cm. So, itu adalah radius dia. So, 30 cm. Miss tukar terus dia kepada 0.3. 0.3 meter. Okay, now. Okay, calculate the speed of the car. Dia minta apa? Awak kena faham soalan betul-betul. Dia minta speed of the car. Dia bukan minta angular dia minta speed of the car in kilometer per hour. So dia minta awak cari speed of the car in kilometer per hour. Kalau awak punya wheels itu rotate at 1200 revolution per minute. Okay, Miss nak tanya 1200 revolution per minute ni apa benda? Ni apa benda ni? Angular displacement. velocity. Okay, very good. Dia adalah angular velocity. Angular velocity dia adalah 1200 revolution per minute. Okay, benda pertama macam Miss cakap, kita akan kembali kepada SI unit. Dan kita tahu kalau 1 revolution per minute bersamaan dengan 2 pi over 60 radian per second. Tukar dulu unit dia. So, omega awak sebenarnya adalah 1200 darab dengan 2 pi over 60. So, sebenarnya awak akan dapat 125.66 radian per second. Okay, now awak dah dapat omega. Awak tahu R awak. Macam mana awak nak cari V? Nak kaitkan dia macam mana? Formula apa kita nak kaitkan? Kita nak cari V. Kita dah ada R. Kita dah ada omega. Okay, Miss ulang balik Miss ulang balik. Awak dengar betul-betul. So, kita ada angular velocity. Itu dalam rotational. Tapi kalau Miss nak cari dalam linear, of course lah Miss nak cari final velocity. Macam mana Miss nak kaitkan V dan omega awak? Formula apa? V equal to R dengan R omega. Oi, korang nak Miss explain macam tu rupanya. V equals to R omega. Okay, masukkan je lah. R awak dah tahu 0.3. And then omega awak adalah 125.66. So tekanlah kalkulator adik-adik. So tekan, korang akan dapat 37.7 meter per second. Meter per second. Unfortunately, kita kena buat matematik lagi. Dia nak dalam kilometer per hour. Okay, macam mana nak tukar dia kepada kilometer per hour? Okay, kita tahu kalau nak tukar meter kepada kilometer, kita akan bahagi dengan 1000. Kalau nak tukar second kepada hour, kita akan divide dengan 3600. Okay, maksud dia macam ni tau Miss. Okay, korang kena tengok meter per second. Ini kalau nak tukar ke kilometer, kita akan bahagi 1000.
Ini pun sama, kita akan bahagi 3,600. Maksud Miss kita akan bahagi dia dengan 3,600. So bila bahagi dengan bahagi ni, so korang flip dia lah, korang akan dapat macam ni. Korang akan dapat 3,600 sepatutnya. Okay, sepatutnya kalau nak jadikan dia cerita, misalnya convert unit pula, sepatutnya korang akan dapat bahagi dengan 1,000 over 3,600. Tapi Miss akan flipkan dia. So bila Miss flipkan dia, Miss akan dapat darab 3,600 per 1,000. Okay, ini matematik tau Miss ajar. So awak akan dapat V awak sebenarnya 135.72 km per hour. Okay, boleh? Korang tengok sendiri nanti ya macam mana nak convert meter per second kepada kilometer per hour. Ini nak tukar kepada kilometer per hour. Okay, boleh? Boleh. Boleh ya? Okay, ada apa-apa soalan? Maybe korang ada cara lebih mudah ke untuk convert sebab Miss tak pandai sangat lah convert ni. Okay? Okay, may I proceed guys? Okay guys, Yes. dua soalan, kita mampu. Okay, dia cakap a wheel turns about its axis of rotation at uniform angular acceleration. Okay, dia rotate lah. So dia rotate dengan uniform angular acceleration, constant angular acceleration from rest. Kalau from rest, apa yang kosong? U. Tapi sekarang kita buat rotational. Jadi apa yang kosong? Omega naught. Omega naught, very good. Omega naught equals to 0 radian per second. To reach an angular velocity of 30 radian per second. So 30 radian per second akan jadi kita punya final angular velocity and the time taken is 20 second. Calculate apa? Calculate angular displacement dia after 4 second. So sebenarnya angular displacement apa simbol dia? Theta. Okay, sebelum itu Miss nak tanya kita nak guna formula yang mana? Kejap Miss bawa dia ke bawah lah. Kenapa dia jadi 2 je ni? Tak apalah, bear with me kejap. Tak boleh lah guys, Miss tak boleh bawa lah sebab dia jauh sangat dah ni. Okay, tak apa. Korang rasa nak guna formula apa? Miss tulis balik lah. Banyaknya. Okay, korang rasa nak pakai formula apa? Cuba tengok handout korang. Anyone? Omega squared. Omega squared. Kejap. Miss tengok kejap. Omega squared equals to omega naught squared plus 2 alpha theta. Ini ke? Tapi boleh. Tapi kan dia dah bagi tahu tau kita kena pakai waktu time dia 20 saat. Jadi awak nak pakai formula apa? Pertama. Semua formula ni ada, mana-mana formula boleh pakai tapi awak tak ada angular acceleration. Macam mana nak cari angular acceleration dulu? Circle. Okay guys, tengok kita nak cari, okay korang tengok, kita nak cari angular displacement. Ini je maklumat yang kita ada. Okay, kalau nak cari angular displacement boleh je pakai formula nombor 1, 2, nombor 2 dengan 3 ni, okay. Miss boleh pakai nombor 2 dan nombor 3. Miss boleh pakai. Tapi Miss tak ada apa? Cuba tengok Miss tak ada apa? Angular acceleration. Very good Hanani. Miss tak ada angular acceleration. Tapi boleh tak Miss nak cari angular acceleration? Boleh. Pakai formula apa? Ni nak pakai formula apa? Change of angular velocity over time. Very good Lo. Change in angular velocity divided by change in time. So sebenarnya dia adalah omega minus omega naught divided by time.
So time dia 20 kan. So omega dia adalah 30 tolak kosong bahagi dengan 20. Awak akan dapat angular acceleration awak 1.5 radian per second squared. Dah dapat, masukkan je lah dalam formula 2 pun boleh, formula 3 pun boleh. So omega naught kita kosong, masuk dalam formula kedua Time taken kita 20 tambah half, angular acceleration kita 1.5 and then time taken kita 20. So tekan calculator awak akan dapat 12 radian. So awak kena tengok lah, so tiga-tiga formula ni akan ada angular acceleration. Jadi nak tak nak, kalau maklumat tak diberi angular acceleration, awak kena carilah. Dan awak boleh cari. Pakailah formula changes in displacement divided by time. Okay, boleh faham tak yang ini? Guys? Boleh. Boleh. Okay, now next question. Dia cakap tangential acceleration. Dia minta 80. At a point 12 cm from the axis of rotation. Maksudnya contoh ni axis of rotation awak. So 12 cm daripada axis of rotation. So 12 cm ni represent apa? R. So sama je lah. Okay, kalau Miss nak cari tangential acceleration, apakah formula dia? Apakah formula yang kaitkan dia dengan angular acceleration? R angular acceleration. R angular acceleration. R awak 12 cm. So dia adalah 0.12 darab dengan angular acceleration awak dah cari iaitu 1.5. So awak akan dapatlah tangential acceleration 0.18 meter per second squared. Okay, boleh? Okay, last one. Boleh ke? Last one. Miss akan buat cepat. Boleh ke? Boleh. Oh, mesti tiring kan korang? Okay, now Miss akan buat laju-laju kat korang. Okay, a ceiling fan is rotating at an angular speed of 300 revolution per minute. So, angular speed 300 revolution per minute when the switch is turned off. Bila dia turn off. Bila dia turn off, maksudnya apa? Awak ini initial awak and then awak punya final angular velocity akan jadi 0. So dia akan ambil, kenapa dia cakap? It takes 45 second to stop. Okay, first thing first, sama juga. Miss akan tukar dulu revolution per minute ini kepada radian per second. So darab dengan 2 pi bahagi dengan 60. Bahagi dengan 60. So, Miss akan dapat 31.42 radian per second. Alright, first question. Dia minta apa? Average angular acceleration. So, kita pakai je lah formula average angular acceleration. Omega tolak dengan omega naught bahagi dengan time. So, omega kita adalah kosong sebab fan tu dah stop moving. Kalau dia stop moving, maksudnya dia tak bergerak lah. Dia tak ada dah angular velocity. Dan masa yang diambil untuk stop adalah 45 saat. Tekan kalkulator, awak akan dapat negative 0.698 radian per second. Alright, next one. Dia minta apa the next one? Anyone? Number of revolution. Number of revolution ni dia minta apa sebenarnya? Angular displacement. Angular displacement. Very good. Okay. Dia minta angular displacement. Okay, cuba tengok. Awak ada semua makhluk. Awak nak pakai formula nombor berapa? Nombor berapa? 1, 2, 3. Nak pakai nombor berapa cari angular displacement? Nombor 2. Okay, nak cari nombor? Nombor berapa? Nombor berapa awak boleh guna? 2 dan 3. Very good. Awak boleh guna 2 ataupun awak boleh guna 3. Okay, Miss asyik guna 2 je banyak, so Miss nak guna 3. So 3 adalah omega squared equals to omega naught squared plus 2 alpha theta. So omega squared adalah kosong squared and then ini adalah 3142 squared plus 2. Angular acceleration adalah negative 0.698 and then theta. Kita
kita cari angular displacement dia. So awak akan dapat 707.18 radian. Unfortunately, dia nak kita buat matematik sebab dia minta number of revolution. And we know, okay, Miss ajar lagi sekali 1 revolution sama dengan 2 pi radian. Sekarang awak ada jawapan awak dalam radian. Jadi 2 pi ini kena bawa ke bawah ini. Jadi dia akan jadi 1/2 pi revolution equals to radian. 1 radian. Sekarang awak nak cari dalam revolution. Jadi 707.18 darab dengan 1/2 pi. So awak akan dapat 112.55 revolution. Okay, boleh? Boleh. Boleh. Boleh kan? Okay, kalau boleh, I think that's all from me for today. But before korang pergi, Miss nak bagi exit ticket. Laju ke Miss saja? I'm so sorry, macam rushing pula. Okay je One Miss. moment. Okay, ada yang nak tengok mana-mana soalan atau nak Miss ajar balik mana-mana? Miss nak Eh, answer bawah tu boleh? yang mana? Bawah mana? Yang ini. Okay, by the way, I just wanted to ask something kan. Alamak, I just forgot what I want to ask. It's okay, tak apalah. Do you have any question regarding our practical skills or this one, chapter 8? Ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada. Okay, kalau tak ada, korang boleh isi exit ticket and you may leave the meeting. Tapi sebelum tu kejap Miss rasa macam tak puas hati tak panggil seorang-seorang hari ni. Alif, are you okay? Okay, Miss. Alright, Ainur? Ainur Nazira? Okay, my Patricia, my ketiga-tiga Patricia okay tak? Okay, Miss. Chiu, are you okay? Okay Miss. Hawa? Izati Erdelina? Okay Miss. Kalai? Okay, Miss. Kenny? Okay, Miss. Mawada? Hidayat, are you okay? Okay, Miss. Hana Aida? Alia? Okay je Miss. Fatih Adrena? Hanani? Okay Miss. Santi? Okay Miss. Sharini? Okay Miss. Lo? Okay, Miss. Yoel Darling? Okay Miss. Okay Miss. Okay guys, so semalam cuba teka berapa orang je yang isi exit ticket Miss? 15 orang sahaja. Miss ada 21 student tau. So, can you please fill in your exit ticket for today? Boleh ke? Boleh, Miss. Okay, later yang ini untuk ada yang nak Miss hantar siap-siap ke yang slide ni? Ke nanti esok Miss hantar sekali boleh? Boleh Miss. Boleh. Okay, I think that's all from me for today. Thank you so much everyone for attending my class. Miss minta maaf kalau ada salah silap. Bye-bye. Kenny tadi Miss tak sebut nama dia. Tak apa. Okay, bye everyone. Thank you Miss. Welcome. Welcome. Thank you, Miss. Welcome. Thank you Miss.